Hai, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita. Sekiranya anda boleh dengar suara Syaz dengan jelas, anda boleh type ya, so Syaz tahu yang anda boleh dengar. Okay, yes. Terima kasih semua. Terima kasih Connie, terima kasih Wan Izzat. Alright. Buat pengetahuan semua, webinar kita pada hari ini yang bertajuk 5 peringkat setiap pelabur akan lalui semasa membina portfolio saham 6 angka dari Sifar. Webinar kita pada hari ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh Live Champ Setiap Pelabur. And kepada siapa yang tidak mengenali saya adalah Syaz, merupakan moderator anda untuk hari ini dan akan bersama-sama anda sepanjang webinar ini dijalankan. Sebelum Syaz mulakan webinar kita pada hari ini, izinkan Syaz untuk baca disclaimer terlebih dahulu. Segala maklumat dalam webinar ini adalah tujuan maklumat am dan pembelajaran semata-mata serta disediakan atas dasar seadanya tanpa sebarang representasi atau waranti dalam apa jua bentuk. Maklumat tersebut tidak membentukkan nasihat undang-undang, kewangan, perdagangan ataupun pelaburan dan ia juga tidak membuat sebarang pengesyoran atau pengesahan mengenai mana-mana dan semua produk yang disebut. Bursa Malaysia Berhad dan pembentang tidak akan menerima sebarang liability untuk maklumat yang diberikan semasa pembentangan dan dalam slide pembentangan. Dan untuk sebarang keputusan pelaburan atau perdagangan yang dibuat berdasarkan maklumat am ini. Okey, mari kita kenali kita punya speaker pada hari ini iaitu Encik Ian Tai. Encik Ian Tai merupakan content producer untuk kclau.com dan beliau juga telah menulis sebanyak lebih daripada 200 artikel dalam kclau.com dan merupakan penyampai dan pengacara webinar mingguan. Beliau juga merupakan pengasas bersama untuk dividenvault.com dan beliau juga merupakan dividen investor yang melabur dalam kadar dividen 2% hingga 8% setahun. So Encik Ian Tai, apa khabar? Oh, khabar baik Syaz. Alright, dah. Okay, Syaz akan pass webinar ini kepada Encik Ian dan Encik Ian boleh mulakan webinar Encik Ian. Okey, terima kasih Syaz dan rakan-rakan sekalian, salam sejahtera dan di sini saya telah menyediakan banyak materials untuk anda. So let's get right into it. So biar saya share screen saya. Okey, so pertama sekali saya nak how I say, saya nak ask, saya nak tanya, soalan kepada semua, sebagai warm up lah, So soalan, mari kita mula dengan soalan ini ya. So sebelum saya nak share apa yang saya nak berkongsi sama rakan-rakan semua mengenali pengalaman pelaburan saya. So just want to get to know you a bit better lah, So soalan pertama adalah seperti berikut. So apakah saiz portfolio saham anda pada masa kini? So maybe you can type in the chat box. Kalau kamu adalah pelabur baru atau pedagang baru, maybe you can type in A. Kalau kamu tak ada sebarang-barang pelaburan dalam saham, maybe you can type in A. Kalau kamu mempunyai sebuah portfolio saham yang bernilai sebanyak RM25,000 sampai RM49,000, maybe you can type in B. Kalau C adalah untuk kamu yang mempunyai portfolio yang melebihi RM50,000 dan kalau kamu sudah ada RM100,000 dalam pelaburan saham. Hey, why are you here, man? Then you can type in D. So mari kita tengok. So Syaz, apakah what's with our audience? Audience kita banyak kata A. A juga dan D. A juga dan juga D. B pun ada juga. B pun ada. C kurang lah. So we have a very mixed audience untuk hari ini. So of course, yes, actually I'm a bit kanjong so just now I forgot to say thank you to Live Champ and as well as Bursa Malaysia untuk mengendalikan webinar ini so very important. Terima kasih.
Okay. So very important. Just want to mengucapkan terima kasih kerana dapatlah kerana memberikan peluang bagi saya untuk menyampaikan atau berkongsi sama rakan-rakan my investment experience kepada kamu semua. Alright, thank you so much for answering the question. Let me just continue. Okay, soalan kedua. Alright. So buat untuk hari ini ya. Okay. Dalam bidang pelaburan saham, so the thing is that apakah current expectation kamu daripada portfolio saham anda? Alright, so if you have any expectation, perhaps you can actually type in the chat box. Apakah current expectation kamu daripada portfolio saham anda? Macam seperti, let's say for example, kamu adalah seorang yang melabur untuk dividend income. So maybe you want to have more dividends. So you boleh type in the chat box, saya nak dapat more dividends. Kalau kamu mempunyai satu expectation untuk mendapatkan capital gains, mungkin you boleh type in the chat box. You want actually more capital gain, and let's see what's the response from the audience. Okay, so daripada saudara Albert, kita ada dividend dan capital gains. Faisal, capital gains. Sim Keng Chai, capital gains. Muhammad Nazli, capital gain. Wee Han Chan, capital gains. Zach Zikri, capital gains. Khairuddin, capital gain, capital gain, capital gain. Okay. Ramainya, capital gain. Okay. All right. Thank you so much, guys. Thank you so much for your response. Banyaknya, capital gain. Kurangnya, dividend. Okay. Thank you so much. All right. So di sini mari kita memulakan. Actually untuk hari ini saya akan meningkatkan presentasi saya ataupun perkongsian saya. So kalau kamu ada sebarang soalan mengenai pelaburan saham buat hari ini, sila type soalan anda ke dalam Q&A box. Dan of course Syaz akan moderate Q&A session yang akan datang sebentar lagi. Okay? So mari kita mulakan dengan bab pertama. Actually for today's webinar only got bab 1 dan bab 2. So mari kita mulakan dengan bab pertama, iaitu setting expectations right. Okay, setting expectations right. So actually for this particular webinar, saya rasa actually webinar ini adalah khas untuk kamu jika kamu baru menceburi bidang pelaburan saham. That means you are quite new to stock investing. Ataupun jika portfolio saham anda adalah bernilai kurang daripada RM20,000 buat masa kini, okay, which means you're still quite new, okay, or you could be a very young, masih muda lagi lah, okay, young investor. And number 3, jika kamu mengalami kerugian daripada spekulasi, penjudian atau perdagangan saham. Okay, so type in the chat box. Kalau kamu telah mengalami, kamu memang nak expect capital gain ataupun dividend, tapi along your journey, okay, you have mixed results ataupun you sudah mengalami kerugian daripada pembelian saham. Okay, buat masa kini, type in the chat box. Okay, you have a mixed result ataupun you ada mengalami kerugian. Let me see what's your response. So Albert, so you have a mixed results. Okay, thank you so much. Ronald Chong, rugi. Okay. Okay, Ramlan baru ceburi, welcome. Wan Izzat break even, Wihan rugi, Siti rugi, Eng Li Chin rugi. Okay, banyaknya rugi. So which means to say expectation capital gain, tapi ramai yang dapat capital loss ataupun mengalami kerugian. Alright, very good. Thank you so much for being honest. Thank you so much for being ikhlas. And right now, amat penting sekali. So di sini, I won't say that this is actually macam apa, the holy grail ataupun satu cara ataupun satu track untuk membina sebuah portfolio saham yang berangka atau bernilai 6 figures. Okay, but here saya rasa di sini I'm here just to share my experience with you, okay, because I also started with very little, with nothing, then slowly berjimat-jemat, and then from there, saya buat pelaburan, and then 6 figures lah, okay.
So di sini I'm here to share with you my experience. So di sini yang amat penting sekali bagi saya sebagai seorang pelabur adalah bukan sahaja untuk membina sebuah stock portfolio yang berangka 6 figure, berangka 6 ataupun 6 figure stock portfolio. Okay, everybody can have 6 figure stock portfolio. You just need money, right? Okay, actually you want to have a stock portfolio, just invest, just have money, buy more than $100,000 worth of stock, you sudah ada dapat 6 figure stock portfolio. Tapi yang lebih penting daripada angka tersebut adalah portfolio kamu, adakah dia beruntung? Is your stock portfolio profitable? That's number one. Dan yang kedua, apa yang penting sekali ialah resilience, iaitu adakah dia bertahan lasak pada jangka masa yang panjang. Okay, so there are 2 factors we need to actually look into, iaitu satu, pertama sekali adakah dia profitable, yang kedua adakah dia bertahan lasak. No point you have big portfolio tapi portfolio anda rugi dan dia tidak bertahan. Maksudnya economy crisis, hancur, your portfolio hancur. Doesn't matter, okay? It's not very important, okay? So the most important thing is profitable, resilience ataupun sustainability. Okay? So how do we do that? So here let's start with a small quiz. So di sini cuma beberapa soalan sahajalah. So the criteria here is that sila jawab secara jujur dan ikhlas. As honest, as jujur, as ikhlas as you possibly can. Let's go through the questions very quickly. Okay, so saya akan baca. Kamu boleh type in the chat box sama ada kamu percaya atau kamu tidak percaya. Just type in yes ataupun tidak. So saya akan baca. Saya percaya pertubuhan capital, which means capital gains, adalah cara lebih pantas untuk mencari keuntungan dari pasaran saham. Yes or no? Just type in the chat box. Okay? Okay, so di sini kita ada ramai yang type in yes. Cuma seorang Lily says no, tapi ramai yang cakap yes. Neo says no, okay. Ramlan says no. X-Trade says no, okay. Tapi majority kata yes. Alright, thank you. Let's move on. Next question. Okay, so kita sudah next question dah. Alright. Yes or no? Type in this. Saya nak saham aku naik sebanyak 20%, 50% ataupun 100%, 100% dan lebih daripada itu dalam masa 1 ataupun 2 tahun selepas membeli mereka. After you buy them, naik harga. Who wants that? Yes or no? Okay, so kita Ahmad says no. Tapi kebanyakan orang di sini cakap yes. Everybody says yes. Neo says no. Tapi, okay, so the consensus is majority di sini cakap yes. Okay, semua nak capital gains dan semua nak harga saham mereka naik sebanyak 20%, 50%, 100% and so on and so forth. Okay, selepas membeli mereka. Alright. Okay, di sini third question. Okay, third one. Yes or no? Saya nak sekurang-kurangnya 8 daripada 10 saham yang saya beli mesti naik selepas membeli mereka. Yes or no? Every 10 stock, 8 naik harga. Yes or no? Okay, semua cakap yes. Alright. Lily says no, Ramlan says no, but majority still says yes. Okay. Alright, so which means kita sudah jawab 3 soalan. Pertama sekali, is capital gain the fastest way to, you believe, the fastest way to mencari keuntungan dalam pasaran saham? The answer is yes. Do you want your saham selepas beli naik harga? The answer is yes. Every 10 stock you buy, sekurang-kurangnya at least 8 saham naik harga. Yes or no? Yes. Okay. So kebanyakan orang di sini
kata yes untuk 3 soalan yang diberikan. Alright. So this is the thing. Kalau jawapan anda adalah 3 yeses, okay, kamu mungkin akan mengalami kegagalan dan rasa duka cita. Yes, I know it's actually quite pessimistic. Dia memang satu statement yang pessimistic, tapi saya memang ada satu penjelasan untuk statement sebegini macam ini, okay? Dan more importantly, saya akan memberitahu kenapa dia akan macam ini dan macam mana nak mengelakkan, okay, kegagalan dan rasa duka cita di dalam bidang pelaburan saham. Okay, so just bear with me, ya. So if your answers are 3 yeses, you will receive failure, which is kegagalan, and you might be disappointed. Why? Kenapa? Alright. So saya bagi satu analogi, ya. So bayangkan. So kebanyakan orang di sini, just now when I asked how many of you are new investor ataupun you punya nilai portfolio saham kurang daripada RM25,000. Okay, so ramai yang kata yes, okay, still new. So mari kita bayangkan. So bayangkan, okay, pelaburan ini dia memang macam sukan. Let me repeat. Pelaburan ini dia memang macam sukan. Okay, let's say kita ambil badminton sebagai contoh, right? So bayangkan kamu merupakan seorang jurulatih badminton di BAM. Okay, Badminton Academy of Malaysia, right? Kamu sedang melatih seorang pemain badminton yang berrank 50 pada BWF. Okay, ranking dia 50. So, apakah harapan kamu terhadap pemain badminton kamu? Alright, so you are the coach, you are the satu player, berrank 50 in the BWF. Apakah expectation kamu terhadap pemain kamu jika dia bertanding dengan pemain bertaraf dunia seperti Anthony Ginting dan Kento Momota ataupun Victor Axelsen? What do you think he should aim for? Maybe you can type in the chat box. Alright. Okay. Do you expect him to win, or do you expect him to? What do you expect him to do? What do you think? What do you think he should aim for when he play against top player? Okay. Muhammad Nazli says upset. Win. Khairuddin says kalah lah. Amli says experience. Betul. Chan says, Doc Chan says learn. Dino says get experience. Eng Li Chin says experience. Abdul Sukri says kalah. Okay, bagus. Alright, thank you so much for your response. Ramlan says berani cuba. Ahmad Johari says aim for rank 40. Okay, fantastic. Okay, so kebanyakan di sini, okay, saya rasa kita mesti jujur dan ikhlas terhadap diri sendiri. Kalau kita mempunyai seorang pemain, dia berrank 50 dan dia nak lawan dengan Victor Axelsen, most of the cases, okay, we don't get very upset kalau dia kalah kepada Ginting, Momota dan Axelsen, kan? Kita akan galakkan dia cuba, berani, dan kita harap dia akan belajar daripada pengalaman. Okay, what you gain is experience. More important, you gain the lesson, you gain the experience. Kalah pada match itu tak apa, tapi mesti berani cuba, because that's where you learn the most, right? So that is actually the whole idea, alright? So that is what he should aim for. Pengalaman dan pendidikan. Alright? So maka sama dengan pelaburan. Kalau kamu mula melabur, tumpuan anda bukan terletak pada returns. So many people, first stock already sudah nak high returns, get returns, high returns. Alright, that's not the, so for me that is not exactly the most important focus. Alright, saya rasa lebih penting sekali fokus anda kalau kamu mula melabur adalah pada seperti berikut. Pertama sekali, pendidikan.
pengalaman. Ketiga, you can aim to build, atau membina sebuah prototype portfolio pelaburan. Maksudnya kalau kamu ingin membina sebuah portfolio 6 angka, let's say 100,000, mungkin kamu boleh cuba dengan RM10,000 dulu. Try to manage a RM10,000 kind of portfolio. Try that, okay? Not so much. Dia bukan untuk returns. Of course, returns is macam dia punya scorecard. Very good. Kalau you dapat untung, okay. Kalau rugi, learn from it. Okay. The whole purpose, learning. Okay. Dan lebih penting sekali, kita boleh aim, kita boleh fokus adalah untuk dapat kemenangan kecil. Okay. Maksudnya kalau let's say we talk about badminton. Lawan dengan Victor Excelson, okay? At least lah, okay? At least lah, ask your player. Kalau dalam permainan 21 game, right? 21 point game, right? At least lah, janganlah kalah 21-5 ataupun 21-6. Sekurang-kurangnya, cubalah dapat 10 mata. That is also a small win, right? So at least kita realistic terhadap apa yang kamu expect. Lepas tu kita boleh kembang lagi when you're more matured and when you're more educated and more experienced, right? So apakah kemenangan kecil bagi pelabur yang mula dalam bidang pelaburan saham ini? I can't say for all, tapi bagi saya, okay, personally, right, bagi saya kemenangan kecil ini adalah penjanaan dividen daripada 10 saham pertama yang dilaburkan. Alright. Let me just explain. Alright. So let's say for example saya baru, okay, pelabur baru. Saya tak boleh jamin, okay. Even after right now, saya pun tak boleh jamin the next 10 stock, the first 10 stock ataupun the next 10 stock yang saya akan beli 10 saham, 10 naik harga. Tak mungkin. Okay? Tak mungkin. Saya tak boleh jamin. Tapi apa yang saya boleh buat secara logik adalah dalam 10 saham yang pertama yang saya beli dan buat masa kini, 10 saham yang saya akan beli pada masa hadapan, saya boleh dapat dividends daripada semua saham itu. 100% of the saham bagi dividends. Itu boleh ke tak? Boleh. Tapi naik harga boleh ke tak? Tak boleh jamin. Okay? You will try your best, but then the thing is, it may not work. Okay? Some will go up, some will come down. More importantly, everything got dividend, sudah ada kemenangan kecil. So that is actually for my case lah. Okay, you can use this untuk rujukan anda. So that is actually bab pertama. Sekarang very important saya akan berkongsi sama rakan-rakan di sini 5 fasa untuk membina 6-figure stock portfolio mulai dari Sifar. Okay, so saya pun tahu di sini yang ada rakan-rakan yang sudah ada 6-figure stock portfolio. Mungkin kamu boleh mungkin kamu boleh tengok fasa ini dan kita boleh reflect. Alright? Kita boleh reflect secara bersama. Okay? Sama adakah fasa ini, right? Is this thing applicable to you? Adakah fasa ini adakah ini jalan yang dilalui oleh kamu diri sendiri? Okay? So this is the 5 phases ataupun inilahnya 5 fasa untuk pembinaan 6-figure stock portfolio daripada Sifar. Okay. Apa kebanyakan orang menantikan? So inilah dia. Alright, most people expect this. Mula dengan capital 10,000, nak jadikan dia sebanyak 100,000 dalam tempoh bulanan, either in months ataupun in 2 years.
Everyone loves the top glove story. Alright, so that's why top glove like that lah. Alright, but the thing is that is not reality. I mean to say, not sustainable lah in the long run. Okay, so don't always go into the stock market with that kind of expectation lah. Okay, set your expectation right. Okay, jangan masuk dengan minda ataupun mindset seperti begitu. Okay, not very good. So inilah dia saya rasa langkah yang lebih sustainable ke arah pembinaan sebuah six-figure stock portfolio. So kita ada 5 fasa. 5 fasa adalah seperti berikut. Fasa pertama adalah fasa mindset. Fasa kedua adalah fasa pendidikan ataupun learning. Fasa ketiga adalah prototype. Fasa keempat adalah optimization. Dan fasa kelima adalah expansion. So we have 5 phases. Mindset, learning, prototype, optimization, and expansion. So mari kita tengok each of these fasa one at a time. Ya, starting with fasa pertama, mindset. Okay, so fasa pertama adalah mindset. So apa maksudnya? Okay, di sini saya rasa semua orang di sini kan kita mempunyai kepercayaan ataupun belief system kita diri sendiri terhadap bagaimanakah cara yang terbaik untuk mendapatkan keuntungan daripada pasaran saham. Okay, everyone have a belief system how to make money fast or how best to make money in the stock market. Okay, tapi di sini saya nak berkongsi sama rakan-rakan bahawa kalau bolehlah, okay, bagi saya rasa saya tak ada start dengan kepercayaan sebegitulah. Alright, I don't have that kind of belief. Bagi saya mindset saya right adalah saya rasa pasaran saham ini macam kasino. Okay, bagi saya lah. Alright, cerita saya lah. Kalau saya mula dengan mindset yang takut. Okay, saya takut kerana saya tengok keluarga saya, bukan immediate family, tapi macam saudari saya, extended family saya ini, mungkin mereka berdagang ataupun mereka buat spekulasi dalam pasaran saham dan mereka rugi. Maka kerugian tersebut, selepas saya dengar mereka rugi, saya pun percaya pasaran saham ini memang satu tempat yang amat berisiko. Okay, saya rasa pelaburan saham ini berisiko tinggi. Okay, that is what my belief last time. So apa yang saya perlu buat? So bagi saya perlu change my mindset. Tapi macam mana nak change saya punya mindset? Bagaimana saya nak tukar pandangan saya terhadap pasaran saham? Maka saya di sini saya telah saya tidak bermula dengan membeli sebuah saham. Saya bermula daripada belajar. Saya beli buku yang ditulis berkenaan dengan pelaburan saham, dan saya sendiri pun belajar banyak daripada pelabur yang berjaya seperti Warren Buffett. Banyak buku yang tulis terhadap beliau, Warren Buffett ini, seorang legend dalam bidang pelaburan saham. Dan di sini dalam fasa ini kan, bagi saya akan challenge, okay, saya akan challenge mindset saya, apa yang saya fikir terhadap pasaran saham dengan apa yang Warren Buffett fikir terhadap pasaran saham ini. What I think and what he thinks will be very different. Berlainan. Alright, kerana dia berjaya. Saya bukan. Saya seorang yang baru. Green and fresh, right? So, dalam fasa ini, saya kena belajar. Saya kena belajar apakah sikap, apakah mindset, apakah filosofi yang orang-orang berjaya seperti ini, macam mana mereka fikir, apakah sudut pandangan mereka terhadap
pelaburan saham. Saya kena belajar dan saya kena reflect kepada diri sendiri. Lepas tu saya rasa kalau mereka punya pandangan adalah lebih bagus daripada saya kena adopt. Okay, so that is actually fasa pertama, alright. And I will also recommend kepada rakan-rakan sekalian. Mungkin di sini kamu ada satu mindset terhadap pasaran saham, but saya akan recommend rakan-rakan di sini untuk belajar daripada pelabur yang berjaya. Who actually the best one is Warren Buffett lah. So maka di sini kalau boleh belajar apakah filosofi dia terhadap pelaburan, dan kalau kamu fikir, sudut pandangan dia adalah lebih bagus daripada kau, why don't you just adopt his mindset untuk portfolio kamu diri sendiri. Okay, so that's the first one. Alright, so di sini saya rasa kebanyakan bagi kamu di sini mungkin kamu rasa macam saya pun rasa stock investing ini memang judi. Okay, ataupun trading ini judi, ataupun speculation in the stock market is judi. Alright, it's all high risk, high return. How you make money? Kerja saham naik cepat, terburu. Alright, that one you have to change. Alright, kalau you nak berjaya, you have to actually look at how people do things. Alright, the mindset is mereka tidak speculate, tidak trade, tidak gamble. Mereka cuma yang successful saya belajar adalah mereka membeli perniagaan yang bagus dan mereka cuba membeli mereka, which means perniagaan yang bagus pada nilai valuation yang rendah. That is the mindset. Okay, so di sini adalah fasa pertama, iaitu mindset. Okay, next. Okay, so selepas kita selesaikan mindset, alright, fasa kedua adalah fasa learning. Okay, so learn what? Alright, belajar apa? So di sini apakah investment skills yang diperlukan untuk mencari good businesses dan menilai mereka? Okay, di fasa kedua ini, saya rasa ada dua skill yang penting, yang mustahak. Setiap pelabur mesti belajar. Jika kamu nak berjaya dalam bidang pelaburan saham, if you want to be successful, you must possess these two skills. Yang pertama sekali, the skill set untuk identify, okay, untuk identify perniagaan yang bagus dan asingkan perniagaan yang bagus daripada perniagaan yang tak bagus. Okay, contohnya di besar Malaysia, buat saya tahu, saya rasa kita ada hampir 1,000 syarikat tersenarai pada besar Malaysia. I believe it is about 900 plus. Bukan semua syarikat yang tersenarai adalah perniagaan yang bagus. Ada yang bagus, ada yang tak bagus. Okay, ada yang untung, ada yang rugi. Maka kita mesti tahu macam mana nak identify yang mana yang bagus dan asingkan mereka yang tak bagus. Alright? So bagaimana kita nak buat macam itu? So bagi saya, untuk mengasingkan yang bagus daripada yang tak bagus, saya perlu belajar membaca laporan kewangan. Okay? Laporan kewangan. Kenapa? The reason is very simple. Sebab di dalam laporan kewangan, kita boleh menilai, kita boleh assess the company's sales, the company's financial track record, iaitu dia punya sales ataupun perolehan, keuntungan, cash flow mereka dan debt mereka ataupun perhutangan mereka. Sales, profits, cash flow, debt. Okay, very important. Kalau kamu erti 4 ini, very good. You can actually identify yang bagus and separate them from yang tak bagus. Okay, good business. Lepas tu, that is actually first skill. First skill adalah
identify good businesses from bad businesses. The second skill yang kedua yang kamu mesti, yang adalah saya rasa mustahak untuk belajar adalah valuation skill. Skill penilaian saham. Okay. So let's say kita ada 900 syarikat tersenarai. Okay. Lepas menganalisa, lepas baca mereka punya laporan kewangan, saya rasa we will be winding down to the top 30 or top 50 yang kamu suka ataupun yang kamu rasa syarikat bagus. Okay, 900 become 30 or 50. Daripada 30 atau 50, bukan semua syarikat ini kamu boleh beli kerana ada yang murah dari segi penilaian, ada yang mahal dari segi penilaian. Penilaian ini bukan tengok itu harga saham. That's not the way, right? That's not the way to look at valuation. Valuation ini kita mesti hitung valuation ratio. Maksudnya kita mesti belajar bagaimana cara pengkiraan dan lebih penting sekali cara penggunaan valuation ratio. Dan valuation ratio ini adalah seperti berikut. PE ratio, PB ratio dan dividend yield. Have to learn this three. Okay? Kalau kamu sebagai seorang pelabur saham tak tahu hitung PE ratio, tak tahu hitung dan guna PE ratio, PB ratio dan dividend yield, tak payahlah cakap pelaburan. Kamu cuma beli dan cuba nasib sajalah. Okay, that is actually the key thing here. Alright, you must know these two skills: financial literacy, financial reports. You know how to read them. Valuation ratio. Two skills, right? Now kita sudah habis fasa kedua. Alright. So lepas fasa pertama adalah mindset, fasa kedua adalah learning. Lepas tu, lepas mindset yang after you have good mindset, lepas kamu ada sikap ataupun attitude ataupun minda yang bagus, kita sudah ada skill, maka fasa ketiga ini adalah prototype. So apa ini prototype? Okay, prototype ini as it mentioned, okay, we won't build the whole portfolio first. Kita akan bina secara kecil-kecilan dulu. Okay, maksudnya saya tahu, okay, kebanyakan orang di sini memang ada, let's say for example, kamu ada satu dream atau satu cita-cita nak membina, nak buka satu cafe, alright, ataupun restaurant. Tapi why not just try with satu gerai saja first, okay? So prototype ini memang seperti begitu. You have a dream to open a restaurant, tapi kita mula dengan satu gerai kecil. Start with that first, okay? So prototype is like your gerai kecil, okay? So di sini bagaimana kita buat satu prototype kecil adalah seperti berikut. Pertama sekali, kita boleh buat satu watch list. Nah, watch list ini kamu boleh include sebanyak 20 ataupun 30 syarikat tersenarai yang kamu rasa mereka adalah perniagaan yang bagus. Alright, 20 to 30 perniagaan saham. Alright, perniagaan yang bagus. Lepas tu kita boleh hitung mereka punya valuation ratio ataupun ratio ataupun kadar penilaian, the PE ratio, PB ratio, dividend yield. Okay, you do that. Okay, dan di sini, okay, kita aim for two things. Number one, dapat kemenangan kecil. Okay, you can actually mencontohi saya lah. Alright, the first 10 stock semua ada dividend. Small win already. Finish. Beautiful. Okay. Tak payahlah harap 10 stock semua naik harga. Nanti duka cita. Nanti, 10 stock only 5 stock go up, 5 stock come down. Sudah disappointed. Sudah tak shock lah. Okay. Kerana expectation macam ini, expectation nak naik harga tapi at the end of the day, in reality, ada yang mengalami kerugian. Okay, so be mindful of your expectation, right?
Dan di sini saya rasa kita boleh, kalau kamu hari ini ada modal yang besar seperti 6-figure net worth ataupun 7-figure net worth, tapi kamu mula, you got the money tapi you tak ada experience, tak ada education dalam stock investing, why not start with a small little portfolio first? Okay, jangan ganggu sangat, jangan bantai je. Okay, bina besar-besar. Besar is not the factor. Profitability and sustainability are the two things that will make your portfolio stand. So, maka, even though you have a lot of money, duit banyak, tapi bina satu portfolio, tapi bina satu gerai kecil, like 20,000, 25,000. Focus on learning and experience first. That is prototype. Okay? Now, kenapa kita mesti buat satu prototype portfolio? Okay, actually dia ada peranan dia diri sendiri. Okay, so the prototype portfolio, kenapa kita bina dia is because of this. The objective of building a prototype portfolio adalah untuk mengkaji dan menguji apa yang kamu sudah belajar. Alright, you got the mindset phase, you got your skill set phase. This one is more like putting what you learn into the test. Alright, buat kajian dan ujian. Alright, so di sini is more like examination, test water. Okay, and more importantly, dalam pasaran saham, okay, walaupun sebagai seorang pelabur, we have to use logic, we have to read the annual reports, everything semua, everything is a business decision. Tapi for most of the time, apa yang kamu mengalami adalah emosi. Alright, when stocks go up, emosi tinggi. When stocks come down, emosi rendah, sudah turun, sudah muka masam, itu semua benda. Okay, so you got ups and downs. So the thing is that apa yang kamu mesti pelajari adalah when you build a prototype portfolio, you akan belajar bagaimana nak mengendalikan emosi kamu sebagai seorang pelabur. Alright, you have to learn about emotional handling, very important. Okay, because if you do not know this, okay, when you have a bigger portfolio and you don't have emotion handling, kamu akan mengalami masalah yang besar. Alright, sebab kalau kamu impian anda adalah untuk membina ataupun menguruskan sebuah portfolio 6 angka, what if market crash? Kamu akan panik. Alright, because no emotional handling. So prototype is the best way for you to learn about this, to experience this, so that when you have big portfolio, kamu akan rasa tenang ataupun lebih tenang. Alright, kalau ada economic crisis. Alright, so that's why we build prototype portfolio. And next, kita akan move on kepada fasa yang keempat, iaitu optimization. Okay, so apakah fasa ini? Alright, so let's say for example, kamu telah mengalami fasa yang ketiga. Alright, selepas phase 3, alright, after you have buy your first 10 stocks or first 20 stocks, kamu akan mengalami capital gains dan losses. Very normal. Alright, very, very normal. Ini kebiasaan. Alright, you akan ada saham yang naik harga dan saham yang turun harga. Okay, mungkin kamu ada saham yang bagus, tapi in the midst of this, kamu pun juga akan buat kesilapan. So optimization ini, fasa ini adalah untuk mengenali diri sendiri. Know yourself. Apakah yang telah berjaya untuk anda dan apakah yang tak jadi untuk kamu, diri sendiri. Alright. So di sini, okay, you will learn what works for you and what didn't work out very well for you. Okay. So dalam fasa ini, optimization ini, kamu mesti belajar bagaimana
nak cut loss ataupun bagaimana nak own up to your mistake. Okay, alright. This one not easy to learn, but something that you have to learn. Bagaimana nak jujur dan ikhlas bagi diri sendiri. Kalau kamu buat kesilapan, kita boleh cut loss. Lepas tu kita ambil capital. Okay, dapatkan apa-apa capital lah. Okay, mungkin you sudah loss, tak apa, dapatkan balik capital itu daripada apa yang sudah rugi, dan kamu mesti alihkan capital itu kepada what is working for you. Alright. So it's like that. That's called capital recycling. Alright. Kita semula capital itu. Alright. Because why? Kalau capital itu, kalau kamu hold on to that stock that is not working for you, bazirlah masa, bazirlah duit. Alright. Lebih baik kamu clear itu stock kerana you sudah buat kesilapan, ambil stock balik, ambil capital balik, put it back into something that work for you. Okay. So di sini some humility, not ego. A lot of, including myself, I also have to learn this thing. A lot of humility have to be learned. Alright. Sikap pembelajaran ini secara berterusan amat diperlukan di sini. Alright. Everyone is on a learning journey. Even if you hit 6 figure, you still have to learn. It's all about learning, right? So after you have optimized, inilah fasa yang terseronok di antara 5 fasa yang telah saya jelaskan. Fasa 5, fasa kelima, expansion. Alright, why is it called expansion? Kerana selepas phase 4, alright, so let me repeat the first 4 phase. You have the right mindset, phase 1. Phase 2, ada skill set. You know how to identify perniagaan bagus and perniagaan yang tak bagus. Okay, and daripada perniagaan yang bagus, you got another skill set. Menilai mereka so that you know which one is undervalued, which one is overvalued. Very good skill. Okay, fasa kedua. Fasa ketiga, sudah ada prototype portfolio. You are ongoing process, sudah learning, not just how to assess deal, but also emotional handling. Very good. Fasa keempat, okay, you sudah belajar macam mana nak, you kind of like know how to own up to your mistake, and then you kind of like cut loss at the one that you make mistake. Yang kesilapan itu kamu cut, lepas tu ambil balik capital dan letak balik ke dalam apa yang working bagi kamu. Now, phase 5. Okay. At this stage, you might have portfolio saham yang bernilai sebanyak 30,000, 50,000 atau 70,000 dan sebagainya. Okay. So on and so forth. At this stage, at your mind, you akan ada sebuah pelan pelaburan, investment plan yang lebih terperinci. Alright, you have a better game plan. Alright, because of your education, your mindset, your experience. So now you have a game plan. Lebih cekap punya game plan daripada once upon a time when you don't even have a mindset. You just have expectation. Nak untung cepat, nak naik harga, semua saham saya beli nak naik. That's what you expect, but no plan. At phase 5, you have a plan. Okay. So di sini, that's when when you have an investment plan already, now you can go all in. Not to say all in lah. Now you can go and put more effort in mengembangkan portfolio saham kamu. Why? More experience, more education, got skill already. Everything can, right? So that is phase number 5. Okay, so therefore, buat fasa ini kamu boleh kembangkan portfolio saham anda. Kamu boleh melabur saham tanpa memperolehi stock tips. So at phase 5, right?
You don't need to go to Facebook. You don't need to go to YouTube. You don't need to go to anywhere to get stock tips. Kenapa? Because you sudah ada skill. You ada skill, experience, education, mindset, got plan. What for you need stock tips? No need stock tips already. All right. You don't need all this kind of stuff already. All right. At this stage, kamu, I believe lah, saya percaya kepada kamu, kamu boleh dapat keuntungan yang lebih tinggi pada risiko yang lebih rendah. Okay. So bagi pelabur, setiap pelabur, fasa kelima ini merupakan fasa yang lebih untung. That's where the money is. Fasa keuntungan besar. Alright, this is the phase where you make the most money not because of the stock market, not because the pasaran saham ini bagus atau tak bagus. Bukan macam itu. Alright, fasa ini fasa keuntungan yang besar bagi setiap pelabur kerana pelabur itu bagus. It's the investor that is good, not the market. Alright, so hopefully everyone can achieve that lah. Alright, so more importantly, it's not the stock market. The more important thing is the stock investor. Pelabur itu bagus, apa pun bagus. Alright, it's like the saying lah. Alright, if you are a good businessman, whatever business, you can make it work. If you are a lousy businessman, whatever business also, you can't make it work. Okay, it's also the same philosophy, right? Now, di sini, kalau kamu seorang pelabur yang baru, kamu mesti melalui fasa pertama, kedua, ketiga, keempat dan kelima secara step by step. Alright, dia tak ada shortcut. Alright, tak ada shortcut untuk keuntungan ini. Kenapa? Kerana yang untung bukan terhadap what stock you buy. Yang more important than stock profits adalah pelabur, alright, the investor. Sama ada kamu ada sikap yang bagus, kamu ada pelan pelaburan yang bagus, pengalaman, pendidikan, skill set. If you have all these things, congratulations, tanya kepada kamu, because you are ready to take your portfolio and fly. Alright, so di sini I will give you some takeaways. Okay, walaupun dia dituliskan dalam bahasa English, saya akan translate kepada bahasa Malaysia. Alright, some takeaways. Successful investors think and do differently from most investors. So maka di sini saya nak show dan recommend rakan-rakan sekalian banyak belajarlah, banyak baca dan banyak belajar daripada pelabur yang lebih berjaya daripada kita. Okay, walaupun I mean to say, even those people who are successful, right, yang sudah berjaya, mereka masih nak belajar daripada orang yang lebih berjaya, orang yang lebih berjaya ataupun mempunyai kejayaan yang lebih daripada mereka. Alright, so I would say that this kind of thing, right, there's no ending to learning lah. So let's start learning. Mari kita sama-sama belajar. Okay, that's the first one. Number two, if you are new, don't focus so much on returns or results. Okay, kalau kamu seorang pelabur yang baru, lebih baik tumpukan kepada pendidikan dan pengalaman and not so much on your capital gains. Alright, forget about that first. Focus on yourself. Grow, mean to say, developing yourself as an investor. Lebih penting, right? The third one, the journey to build a profitable six-figure portfolio has 5 phases. Okay, that one kita sudah terangkan. Let's move on. Investing is a lifestyle of learning, growing, and maturing. Yes, tumpukan kepada pendidikan, alright, pertubuhan, dan harap-harap when that time happens, kita sudah mencapai kematangan sebagai seorang pelabur. Don't take shortcuts. Tak ada shortcut lah di sini. It may cut short your investment life, of course. Kalau kamu nak untung sangat tapi tak mau belajar dan tak mau
ambil itu kesempatan untuk memperolehi pengalaman. The only pengalaman that you have is duka cita dan disappointment lah. And then kamu tak akan you won't last in the stock market lah. You won't last in this field lah. Why? Because you expect something but then it won't work. Alright, because no continuous learning. Okay. So this is actually what I have. Terima kasih kepada semua yang mendengari, dan di sini saya rasa kalau kamu ada soalan, best time to ask me anything. And with that, saya akan pass back the control kepada moderator kita, Syaz. Terima kasih Cik Ian di atas perkongsian sebentar tadi. Setuju tak kalau bahasa Melayu Cik Ian sangat bagus? Bagus, keep it up. Alright, Okay, thank you. Share screen. Okay, so saya klik stop share. Ya, I'm sharing now. Sudah. Okay. Kita akan masuk dalam sesi Q&A sebentar lagi. So kepada sesiapa yang mempunyai soalan kepada Encik Ian, anda boleh type soalan anda di Q&A box. So Syaz akan baca sebentar lagi. Okay, kita ada soalan pertama daripada Tuan Abdul Razak. So apakah ciri-ciri perniagaan yang bagus? Good quarter report ke, good annual report ke, ataupun PE tinggi ke, ataupun EPS tinggi? Yang mana satu ciri-ciri yang bagus untuk perniagaan? Okay, so bagi saya kan, dalam assessment saya, sama ada perniagaan itu bagus atau tidak. Okay, I will break it into 3 parts. Okay, ada 3 parts. Okay, very simple. Past, present, future. Okay, past, present, future. Yang past itu past 10 years. Okay, 10 tahun lalu. Okay, past 10 years. Yang present 12 months. Okay, 12 bulan terkini. Future. Okay, apa yang mereka akan buat pada masa yang hadapan. Okay, so let's start with the past 10 years. 10 years means 10 years annual report. Okay, laporan kewangan tahunan sebanyak 10 tahun. So di sini saya nak tahu apakah growth story mereka, apa yang mereka telah buat pada 10 tahun yang lalu. Bagaimana mereka, apakah perolehan mereka, keuntungan mereka. Keuntungan here means keuntungan bersih mereka. Lepas tu aliran tunai operasi mereka. Okay, dan hutang mereka. So di sini saya nak tahu, okay, adakah syarikat itu bertumbuh dari segi sales, dari segi profit, dari segi aliran tunai beroperasi ataupun operating cash flow. Kalau ini 3 ada, bagus. Sudah bagus. Kerana di Malaysia 900 companies, bukan semua syarikat boleh buat macam itu. Kalau dapat, bagus. Okay. Alright, this one very good criteria already. Okay. Lepas tu debt mereka kalau boleh rendah lah. Alright. That's my preference lah. Okay. So that is past 10 years. Present 12 months maksudnya sama ada mereka, let's say mereka ada past 10 years punya track record bagus, maka buat masa kini adakah mereka boleh kekalkan prestasi mereka dari segi keuntungan dan dari segi balance sheet mereka. Kalau mereka bagus, mereka masih bagus, kekal, actually stock investing dia macam ini. It's like your student, it's like sekolah, murid-murid sekolah. Alright, it's like our murid-murid sekolah, If let's say for the past so many years, itu murid dia memang tiap-tiap kali dapat A, okay? Every year, ujian dapat A, examination dapat A, semua A. Okay? That's the past 10 years, semua A. Alright? The next exam, we akan anticipate dia akan continue to get A lah. Alright? Because the chances are there. It's like your murid-murid sekolah.
What we don't want is the murid-murid sekolah dah. Wow, right? Wow, you know, sometimes B, sometimes C, sometimes D, sometimes E, sometimes fail. Lepas tu, wow, once in a while dia dapat A. Gila lah. Alright, so we don't want that kind of thing. Alright, that's not consistent already. We want something which is more consistent. So, yang past itu past track record, yang present itu sama ada mereka boleh kekal. Lepas tu yang future, apa inisiatif hari ini yang mereka buat untuk kekalkan pertubuhan perniagaan mereka ke masa hadapan. Okay, so that is your growth plan, growth strategy. So how do you analyze company? Past, present, future. Past 10 years track record, present 12 months, future plan, or growth initiative today to grow the company into the near future. That's how I do it lah. Thank you. Alright, terima kasih Encik Ian di atas tips kita panggil. Saya punya SOP lah. SOP Oh, boleh Standard diguna lah, pakai standard. Alright. Okay, soalan seterusnya daripada Megat Muazzam. Adakah kita perlu cut loss ketika market yang lemah seperti sekarang? Sebagai contoh lah, beli saham syarikat yang memberikan dividen 5% dan merekodkan profit konsisten. Tapi sentimen market lemah menyebabkan nilai portfolio jatuh sehingga 10%. Apa pendapat Encik Ian? Oh, saya rasa actually did it happen? Actually got one time it happened lah, but bukan pasaran inilah. Dia memang ada lah, tapi it won't go for long lah. Okay. Alright, so kalau kita dapat satu perniagaan yang bagus, okay, perniagaan bagus, dividen bagus, semua bagus, tapi market sentiment tak bagus lah. Alright. Okay, here's how I see things lah. There are many angles to explain this lah, but I'll explain it in one way. Okay. Alright. So dalam pasaran yang bagus, siapa akan beli saham? Bukan sahaja pelabur. Kita ada pedagang, kita ada speculator, kita ada penjudi, ataupun kita yang cuba nasib lah. Banyak yang cuba nasib lah. Semua datang. Kalau pasaran bagus, semua orang datang. Alright. Kalau semua orang datang, harga itu atau nilai saham itu akan naik lah. Okay. Tapi harga yang naik itu dia bukan apa? Dia bukan how I say, the cost of it is not because the business profit has gone up. Alright. The cost of it is because banyak orang datang nak beli. Okay. So that is when as investor sebagai pelabur kita tak buat apa-apa lah. Kita just chill lah, relax sajalah, jangan buat apa-apa lah. Okay. Dalam pasaran yang tak bagus, semua orang, pelabur, pedagang, gamblers, semua orang akan keluar daripada pasaran. Maka pasaran pun turunlah. Kalau turun, cuma tinggal pelabur, okeylah. So, kita boleh dapat nilai yang lebih rendah. Okay, daripada situ kita pilih perniagaan yang terbagus di antara yang bagus dan dapatkan mereka pada harga yang rendah. So yang itu adalah kita nak practice, kita nak master this kind of art form lah, ataupun seni pelaburan yang seperti berikut. But in order to do this, one more thing is that mesti ada cash. Alright, so maka sometimes kita pun keep some cash lah, just in case these things happen. Yep, Syaz. Okay, soalan seterusnya. Bagaimana kita nak bertahan semasa market tengah bearish bila harga saham asyik turun? Berapa lama kita boleh bertahan? Dalam pendapat Encik Ian. Oh, sebenarnya kita tak menghirau sangat bear market berapa lama sampai kita boleh bertahan. Sebab kita bukan seorang yang berdagang. Kalau kamu berdagang, memang kamu akan tanyalah. Tapi bagi kita, kerana kita pun tidak
tidak beli saham dengan share margin financing, kita tak berhutang dalam apabila kita beli saham, kita beli dengan tunai. So maka kita beli, lepas tu kita akan letak saham itu dalam portfolio kita dan let it roll lah. Alright, because apa yang kita beli adalah perniagaan yang stabil, perniagaan yang bagus, beruntung dan dia akan bertumbuh. Maksudnya kalau kita beli saham, kita mesti ada jangka. Okey, jangka masa yang panjang. Maka apa yang in between, kita memang ada saham harga naik, harga turun. Kalau turun, belilah. Beli banyak lagi lah. Kerana, okay, because it depends on the plan. Okay. Alright, I give you two plan. Satu plan adalah seperti berikut. You buy one company at, let's say, RM5, and then you try to hit it RM10, and then out. Beli RM5, jual RM10, lepas tu belah. Bye-bye. The end. End of story. That one is perdagangan. Alright. For most cases, perdagangan. Second plan is that good stock at the end of your 10 years investment career, hopefully you akan berkumpul sebanyak 10,000 unit saham itu. 10,000 unit So when you do that, you tak akan hirau apa harganya. Make sure when you buy that 10,000 unit itu, make sure dia harga yang rendah. Alright. So it's like, okay, some people buy Maybank, alright, buy Maybank RM8.5, harap-harap Maybank akan jadi RM9 atau RM10. But what's the point if you only buy 1,000 unit? Alright, it's not gonna make your life any different. But the next plan is actually we don't care about the price. As long as Maybank is a good business, perniagaan yang bagus, semua masih menyimpan duit ke dalam Maybank, semua masih pinjam duit daripada Maybank, and this and that whatnot. At the end of your investment career, you got 50,000 units of Maybank. Wah, okay lah, yang itu kamu okay lah, boleh lah bersama. You think about it, 50,000 unit Maybank, okay. Every 6 months dapat dividen. Okay lah, syok lah, boleh cuti-cuti Malaysia lah. It depends on your, so these are two different plan lah. I'm the second type lah, not so much of the first type. Yeah. Okay, terima kasih Cik Ian. Okay, soalan seterusnya, apakah tadi Cik Ian ada mention pasal operating cash flow. So apa beza operating cash flow dengan cash flow? Okay, Normal bagus. cash flow. Yeah. Bagus soalan ini. Okay, so cash flow statement ini ataupun statement, okay, dalam bahasa Malaysia saya pun tak tahu lah. Okay lah, let's just say cash flow statement lah. Okay, cash flow statement ini dia ada 3 part. Part pertama adalah operating cash flow. Part kedua adalah cash flow from investment activity, dan part ketiga adalah cash flow from financing activity. Okay, dia ada 3 part. So part pertama yang operating cash flow itu, dia adalah aliran tunai ya, daripada semua item yang berkenaan dengan business operation. Okay, so contohnya, let's say saya ada satu perniagaan, lepas tu saya dapat duit daripada pelanggan, daripada customer saya, lepas tu saya tolak kos-kos semua itu, kos bahan-bahan, kos pekerja, kos sewa itu semua. At the end of the day, kita ada operating cash flow. Okay, so cash flow ini berkenaan dengan perniagaan. Yang part kedua itu, cash flow from investment activity. Ini maksudnya, let's say for example, perniagaan saya ini perlu beli satu mesin. Iaitu part that one is actually under cash flow from investment activity. Okay, kalau saya nak buat capex, saya nak beli mesin, ataupun saya nak buat
saya beli satu tanah untuk bina satu kilang yang baru, that one is investment activity. The last one, financing activity, the cash flow from financing activity adalah kalau saya pinjam duit daripada bank, that's financing activity lah. Kalau saya bayar dividends kepada diri sendiri ataupun semua pemegang saham saya, iaitu financing activity. Okay, so if you add these three, finally, then we have the net cash flow. Okay, so that is the difference. Okay, so that is the difference between aliran tunai operasi dengan aliran tunai biasa. Okey, soalan seterusnya untuk Cik Ian. Apakah faktor utama yang mempengaruhi pergerakan harga saham yang turun naik? Adakah sebab syarikat yang bagus tetapi harga saham yang statik ataupun lebih turun? Dan ada juga syarikat yang kurang bagus tapi harga terus melonjak naik. Sebenarnya faktor ini actually banyak faktor. Pertama sekali, bukan semua yang membeli saham adalah pelabur saham. Alright, kita ada banyak jenis haiwan di pasaran saham, banyaknya haiwan. Contohnya saya adalah sejenis haiwan lah. Okay, haiwan ini pelabur dividen lah. Okay, so that's one type of animal lah. Okay, there are many types of animal. Dividend investor, growth investor, value momentum. Alright, the one that is buying at a discount, the net kind of investor. Lepas tu kita ada trader, kita ada gambler, kita yang cuba nasib, kita banyak jenis orang lah. Banyak jenis orang dengan cara yang lain, dengan prinsip yang lain, fikiran yang lain, sudut pandangan yang lain, semua lain. Semua nak tapi ada satu objektif, dapat duit daripada pasaran saham. So macam mana? So kalau buat macam ini, okay, dia akan mempengaruhi pergerakan harga saham turun naik. Dalam masa jangka yang pendek, it's like anything can happen because we cannot predict emotion, right? So anything can happen in the stock market. Tapi bagi harga saham, bagi yang jangka masa yang panjang, at the end of the day, perniagaan yang bagus, yang masih bertumbuh, alright, profit naik, semua naik, okay, customer naik, sales naik, profit naik, cash flow naik, everything naik, the valuation of the company will go up. Okay, so maka di sini tak perlulah kita hiraukan apa faktor yang mempengaruhi pergerakan harga saham secara pendek. No point. Unless you're a trader lah, but I'm not a trader, so don't care lah, alright? As long as the business that you buy into is good enough already. But make sure you buy at a low valuation. Okay? So di sini add on bonus sikit. Sebab ada syarikat yang bagus tapi harga saham static. Okay, don't know, maybe because people don't want to talk about it. That's the best, Perniagaan baik, harga saham static. Nobody talk about it. Iaitu nobody talk about it. Saya tak gemari sangat Saya tak gemari sangat saham yang semua orang cakap. Macam pasal, let's say 2 years ago, Top Glove, everybody is talking about it. That one no good lah, because everyone talk about it. Forget it lah. Okay, forget about it lah, because if your auntie and uncle, your friends who never really invest start talking about it, something very wrong. But if there's a syarikat bagus, and they are, harga saham static, very good. Buy and keep your mouth shut. But sorry. Actually, I'm not supposed to laugh, but really is this really buy senyap. Don't talk too much, okay? Alright, that's the key thing. Dan ada syarikat yang kurang bagus, tapi harga terus naik.
it won't be for long lah. All right. Maybe some news or some rumors or some things. A lot of people when they buy stock mereka dipengaruhi oleh satu benda. Mereka tak tengok secara keseluruhan. Ada satu berita atau satu rumor atau satu tips atau satu orang beritahu apa yang berkenaan dengan saham itu, mereka terus beli. Ada orang macam itu. So don't need to bother about all this kind of stuff. Just focus on the fundamentals. You will do okay. Yeah. Just. Okey, soalan seterusnya daripada Tuan Abdul Razak juga. Adakah jumlah share isu ni memainkan peranan jika kita jumpa FE? FE tu financing activity ke fundamental analysis? Ya Tuan Razak? Fundamental Yang bagus analysis untuk lah. dalam sesuatu saham. Jumlah share issued. Share issued, ya. Tak berapa lah. Saya rasa yang lebih penting adalah sales profit. But profit must also look at cash flow, operating cash flow. Actually, these three things: cash, Penting lah. profits, Profit, operating cash operating flow, flow. debt level, important. Mustahak. The rest Mustahak. yes, The rest mustahak. not important sangat lah. Not that important. Tak berapa penting. So that's why di sini kan, the favorite website that I go to adalah laman web Besar Malaysia. All the laporan kewangan over there. Just download and read only. Alright. So di sini kalau kamu adalah seorang pelabur di Besar Malaysia, banyak guna laman web itu. So many information. Betul. Visit that every day. Visit that site every day. It will do you good. Thank you. Tak perlu nak pergi kelas yang bayar-bayar dan nak just tengok je bursa ekonomi, betul? Betul. Kat But sana make ada sure the banyak. fundamental. Yalah, fundamental lah. Okey, soalan seterusnya daripada Zack Zikri. Menurut Encik Ian, keadaan pasar yang teruk macam ni, adakah ia akan berkekalan dalam berapa lama? Iaitu saya rasa tak berapa penting. Kalau bagi saya sebagai seorang pelabur, saya boleh kata kalau pasaran buruk ini boleh berterusan, baguslah. Okay. Saya tak, kerana di dalam pasaran yang teruk, kita boleh beli perniagaan bagus, saham perniagaan bagus secara nilai yang pada harga atau nilai yang lebih rendah. Okey, kalau keadaan pasaran ini memang teruk dan dia akan berterusan seperti ini, bagus. Okey, don't expect it to go up. I hope not lah. But with that said, saya bukan seorang yang boleh buat ramalan. Kerana sebagai seorang pelabur, kita sudah tahu kita bukan seorang peramal. We are not people who we are not prophets. We do not know. Okay, pelabur ini mereka cuma mementingkan fundamental business itu, because apa yang kita beli, saham itu adalah perniagaan. Okay, that's why bagi kita cuma fokus kepada perniagaan. Alright, bukan harga saham. Harga saham ini ataupun pasaran ini, siapa yang mementingkan mereka? Pedagang, spekulator, yang cuba nasib, ataupun newbie, semua itu mereka akan mementingkan itu, okay? Tapi bukan pelabur. Kalau bagi pelabur, kita cuma fokus kepada business. So, untuk menjawab soalan kamu, Zack, keadaan pasaran yang teruk macam ini akan berkekalan berapa lama, kita tak tahu lah, memang tak tahu. Tapi bagi saya, kalau boleh, okay lah, betul, just carry on lah, alright. Because for us, it's a good chance to actually accumulate more lah, at the lowest price. Because you see our plan, we are not people who try to go in at $1 and sell at $2. We want to accumulate. We think that
You just want to speculate 1,000 Maybank shares, that one nothing lah. It doesn't add much value. I hope saya berharap bagi semua yang masih mendengar, selepas kita mendengar webinar ini, 10 tahun kemudian ataupun 20 tahun kemudian, ada orang di sini sudah berjaya mengumpul sebanyak 10,000, 20,000, 50,000 unit saham-saham yang bagus di pasaran, di Bursa Malaysia. Yang itu lebih penting kerana dia akan membayar ataupun dia akan menjadi sebuah dana yang kukuh, dan dana ini boleh, ataupun dana ini membolehkan kita bersara secara selesa. Yep. Kita soalan terakhir boleh ke Encik Ian sebab kita dah berada di penghujung masa? Boleh. Okey. Salah satu perniagaan yang bagus seperti server dinamik tetapi tiba-tiba harga jatuh dari RM3 ke 30 sen. Apakah pendapat Tuan dalam aspek integriti untuk pelaburan saham? Oh, pertama sekali, adakah ini sebuah perniagaan yang bagus? Saya tak tahulah. Okey, saya tak boleh, saya rasa tak boleh further comment. Saya tak boleh jawab di sini. Tapi sebagai because this is serba dinamik, it's an oil and gas construction company. So, apakah ciri-ciri anda? Apakah ciri-ciri ramalan diri sendiri terhadap satu perniagaan yang bagus? That one we have to look at sales and profits, which I think I will still look at cash flow lah. Check the cash flow lah. That's all I can say lah. Alright, but I never do much study on this. Okay, so that is actually the first one lor. Okay, the first one, serba dinamik. So that is actually the first one. The second one is kerana perniagaan ini, macam mana saya cakap, laporan kewangan ini agak penting. Okay, because it has to be audited. Dia mesti diauditkan. Dan dia ada isu-isu berkenaan dengan audit semua itu benda. So, that's the thing lah. Okay, so that's the thing why it dropped from so much to so low lah. Okay, so that is the thing. But as a pelabur, saya rasa actually if you are a value investor, very unlikely you will focus on serba dinamik lah. In fact, I know there's a news on serba dinamik, but from the value investor point of view, kita pun tak akan menghiraukan apa yang sudah terjadi lah. Maybe we will read the edge lah, but then the thing, we just read, apa yang sudah terjadi, tapi we don't really care lah. It's not part of our watch list also lah. Okay, so there are things that, okay, here's the thing. Pelabur akan fokus kepada perniagaan yang bagus, tapi pedagang akan fokus kepada saham yang lain, ataupun spekulator ataupun yang lain, yang haiwan-haiwan lain kan, mereka akan fokus kepada benda yang lain. So what you focus on is very important. That one is very mustahab. But I like what you say, aspek integrity dalam pelaburan saham, because that one has to do with accounting, auditing, semua itu. So I hope that, of course, Bursa Malaysia, I would say it's still okay lah. The integrity is still there lah. Corporate governance is still there lah. Of course, can be improved lah. But every country also can be improved on what. So I mean to say that's the thing lah. But when it comes to serba dinamik, got no further comment lah. Sorry about that. Okey, terima kasih Encik Ian di atas kesudian untuk menjawab soalan-soalan daripada partisipan kita pada hari ini. Okey,
untuk menjawab soalan daripada Abdul Sukri, adakah kelas yang ajar baca annual report? Untuk pengetahuan Cik Abdul Sukri, anda boleh tengok kita punya past recording webinar. Kita ada webinar tentang daripada tak salah Syaz daripada Miss Pauline Yong, how to read an annual report. So anda boleh lihat kita punya past webinar di Bursa Academy. So Bursa Academy ini merupakan one stop e-learning platform untuk para pelabur ataupun para pedagang untuk cari maklumat ataupun cari sources untuk belajar dengan lebih lanjut macam mana kita nak melabur dan juga berdagang. So anda boleh layari di www.bursaacademy.bursamarketplace.com ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papan skrin anda. Okay, next. Untuk next webinar kita yang bertajuk Introduction to Warrants. So kepada sesiapa yang ingin tahu dengan lebih lanjut tentang warrants, anda boleh join webinar kita pada 22 Jun 2022, hari Rabu sama masa 8.30 hingga 10 malam. So registration link Syaz letakkan di chat box, so anda boleh klik untuk register. So kepada siapa yang nak move pergi ke warrant, so anda boleh join webinar kita pada hari Rabu ni, dan webinar ini suitable untuk beginner. Okay, next. Kepada sesiapa yang soalannya tak dapat terjawab tadi, sebentar tadi, anda boleh email ke Encik Ian@kasilau.com untuk soalan-soalan yang anda ingin bertanya. So terima kasih sekali lagi untuk Encik Ian di atas perkongsian pada hari dan kesudian untuk menjadi speaker kita pada hari ini, dan terima kasih juga untuk partisipan kita pada hari ini. Anda memang terbaik. Selamat malam Encik Ian dan selamat malam semua. Terima kasih kepada semua. Selamat malam. Alright, see you guys. Alright, see you guys again. Jumpa lagi.